Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah. Dengan berkat dan rahmatnya dapat kita bersua dalam Kolokium Pendidikan Tingkatan 6 Peringkat Kebangsaan kali kelima. Kementerian Pendidikan Malaysia bertemakan kreativiti dan inovasi melestarikan kecemerlangan pendidikan. Matlamat Kolokium ini adalah sebagai satu medan perkongsian idea bagi dalam penyelidikan dan pembangunan inovasi pendidikan yang menyumbang kepada peningkatan profesionalisme serta memastikan kelestarian kualiti tenaga pengajar di pusat tingkatan 6 dan kolej tingkatan 6 seluruh Malaysia. Hadirin sekalian, izinkan saya memperkenalkan diri. Nama diberi Muhamad Salahuddin bin Muhammad Nawi, merupakan moderator anda pada petang ini, bersiaran secara langsung di Studio 2 di bahagian pengurusan sekolah harian Kementerian Pendidikan Malaysia Putrajaya. Sesi pembentangan kajian tindakan ini akan menampilkan pembentang-pembentang hebat dari wilayah Persetuan Kuala Lumpur, Pulau Pinang dan Melaka. Bagi meneruskan agenda, izinkan saya memperkenalkan juri-juri yang akan memberikan penilaian bagi sesi pembentangan ini. Yang berusaha Tuan Haji Samri bin Ghaffar. Juri yang kedua kita yang berusaha Puan Nurul Nadirah binti Abdullah. Selamat datang para juri dan terima kasih atas kesudian bersama-sama kami dalam sesi. Ingin saya maklumkan tentang tata cara perjalanan sesi pembentangan untuk makluman juri-juri dan para penonton. Pembentang akan membuat pembentangan diikuti sesi soal jawab bersama juri yang diberi tempoh tidak lebih dari 5 minit. Kita doakan semoga perjalanan sesi pembentangan ini berjalan lancar. Hadirin penonton nampaknya tidak sabar untuk menantikan pembentangan, terutamanya dari rakan-rakan guru. Di mana saja anda berada, apa kata kita mulakan. Diharap semua juri sudah bersedia. Sesi pembentangan kajian tindakan Sesi Selari Sidang 8. Kolokium Tingkatan 6 Peringkat Kebangsaan kali kelima akan dimulakan. Dengan sukacitanya dijemput pembentang pertama iaitu Encik Muhamad Ridzuan bin Zainol dengan tajuk meningkatkan kemahiran penulisan esei sumbangan tokoh melalui pendekatan The Adventure Book dalam kalangan 19 orang pelajar 6BK4 di Kolej Tingkatan 6 Desa Mahkota Kuala Lumpur. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga selamat sejahtera. Saya berharap semua berada dalam keadaan sihat. Saya ingin memperkenalkan nama saya dululah. Saya adalah Cikgu Muhammad Ridzuan bin Zainol daripada Kolej Tingkatan 6 Desa Mahkota Kuala Lumpur. Jadi ini adalah kajian tindakan saya di mana yang bertajuk meningkatkan kemahiran penulisan esei sumbangan tokoh melalui pendekatan di Adventure Book dalam kalangan 19 orang pelajar 6BK4 di Kolej Tingkatan 6 Desa Mahkota Kuala Lumpur. Jadi apakah masalah utama di sini? Dan saya melihat refleksi amalan PDPC yang lalu di mana pelajar 6BK4 mempunyai masalah mengingat. Dalam jangka masa yang lama, pelajar 6BK4 mempunyai kesukaran dalam mengingat nama tokoh, latar belakang, karya dan sumbangan tokoh dengan baik. Kelemahan pelajar yang dapat dikesan juga ialah pelajar masih lagi terikut-ikut cara penulisan esei semasa menduduki peperiksaan sijil
pelajaran Malaysia dahulu, iaitu SPM. Jadi ini memang sangat menakutkan lah. Okey, jadinya melalui tinjauan awal, saya melihat melalui pemerhatian saya dan saya melihat mereka yang memang pelajar ini memang ada masalah mengingat. Okey, masalah menghafal. Lagi-lagi apabila saya jalan dan melihat penilaian mereka dalam kelas. Dan saya juga menjalankan sesi soal jawab dengan pelajar. Saya tanya, okey pelajar, apakah masalah utama awak semua? Cikgu, saya ada masalah lah cikgu. Saya ada masalah untuk ingat nama tokoh, latar belakang, karya, sumbangan dia. Lagi saya susah nak ingat cikgu. Jadi inilah yang membuatkan saya terfikir saya perlukan bagaimana saya perlu fikirkan untuk buat intervensi yang membantu pelajar saya. Dan saya juga telah menjalankan ujian pra kepada pelajar saya dan ini ialah di mana saya telah menjalankan ujian pra saya. Ini adalah keputusan pelajar ujian pra saya dan sebenarnya ujian pra saya ialah melalui soalan percubaan dah. Dan apabila kita lihat melalui markah ujian pra di sini kan, kita boleh lihat kan markah yang paling rendah dekat situ bagi pelajar S ialah 3/20. Jadi markah 3 ini kalau untuk rubrik pemarkahan sejarah, okey, sejarah dunia ini 0 hingga 5 ialah sangat lemah. Dan saya ada pelajar yang sangat lemah dan semestinya perlu diambil beratlah. Dan kalau kita lihat daripada 19 pelajar ini dalam jadual yang saya berikan ini, di mana 10 pelajar mendapat markah lemah, iaitu di mana 0 sampai ke 9 mendapat markah lemah dan semestinya sangat-sangat merisaukan. Saya juga menilai melalui 4 kemahiran pelajar-pelajar saya, di mana pelajar saya perlu menguasai kemahiran mengingat karya, mengingat tokoh, huraian dan contoh dan juga komunikasi. Dan kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok, sememangnya markah mereka sangat menduka citakan. Okey, jadinya kita terus pergi kepada intervensi yang saya mahu jalankan. Jadi saya terfikir untuk buat satu intervensi yang boleh membantu dan juga meningkatkan markah pelajar. Jadi saya terfikir pada sewaktu saya kecil, saya suka membaca storybook. Okey, storybook ni adalah satu sebab dia ada gambar. And then ada juga kata warna-warna yang menarik. Jadi saya cuba aplikasikan kepada pelajar saya. Tetapi di samping itu kita juga ada letak penilaian. Okey, di mana kita letak lembaran kerja lah supaya apabila mereka membaca, mereka terus aplikasikan. Jadi dalam The Adventure Book ini, di mana objektif kajian saya, dalam objektif umum saya ialah di mana saya mahukan meningkatkan kemahiran penulisan esei sumbangan tokoh melalui pendekatan The Adventure Book dalam kalangan 19 orang pelajar 6B4 di Kolej Tingkatan 6 Desa Mahkota. Dan objektif khusus yang saya sangat berharap mereka capai adalah di mana 100% pelajar dapat menghafal dan menulis fakta yang tepat dalam penulisan esei sejarah sumbangan tokoh dengan menggunakan teknik The Adventure Book ini. Dan saya juga mengharapkan 100% pelajar boleh menulis huraian dan contoh dengan memberikan idea dan sumbangan tokoh dengan betul dan mendapat markah cemerlang bagi soalan sumbangan tokoh dalam STPM Penggal 1 dengan menggunakan teknik The Adventure Book ini. Jadi fokus utama saya ialah di mana kemampuan pelajar dalam menulis fakta, huraian dan contoh dalam setiap peperangan dalam dalam perenggan esei sejarah dunia dengan lebih tepat. Fokus utama ialah di mana saya nak fokus kepada penulisan esei tokoh. Okey, di mana kumpulan sasaran saya ialah di mana 19 orang pelajar tingkatan 6 BK4 bagi tahun 2020. Pelajar ini merupakan pelajar aliran sastra yang terdiri daripada 9 pelajar lelaki dan 10 pelajar perempuan. Okey, ini adalah intervensi yang saya jalankan lah, iaitu The Adventure Book. Okey, kalau kita tengok dalam gambar ni, inilah proses di mana saya menjalankan
di adventure book ni kalau kita tengok gambar ni adalah pertama sekali saya menerangkan kepada pelajar-pelajar bagaimana untuk mengaplikasikan di adventure book terlebih dahulu. Okey, jadi di situ juga di mana perkara pertama ialah saya menyediakan gambar-gambar kepada pelajar, gambar tokoh, gambar karya, dan saya juga menyediakan penggunaan akronim kepada pelajar, dan seterusnya saya juga menyediakan lembaran kerja kepada pelajar, sebab dalam itu di mana mereka boleh mengaplikasikan dan terus boleh mengingat untuk menjawab exam sebenar nanti. Okey, dan kalau kita tengok dekat kotak kedua ni kan, di mana pelajar berbincang dengan menggunakan skema jawapan bagi menghasilkan di adventure book ni. Okey, ini adalah perbincangan So dalam perbincangan ni saya terus bagi skema jawapan lah. Kerana apa? Kerana saya fikirkan bahawa mereka perlu memfokuskan bagaimana untuk menjawab soalan yang sebenar. Walau bagaimanapun dengan penggunaan gambar dan cara menulis dengan lebih senang untuk mereka mengingat, sebab kerana ada warna-warna yang saya beri dengan menggunakan pen ataupun kertas, menggunakan pensel warna dan sebagainya. Okey, so kalau kita tengok dekat sini ialah poin yang gambar yang ketiga ni dekat atas sebelah kanan tu pelajar mengaplikasikan kotak esei dalam pendekatan di adventure book. Okey, so di mana dalam kotak esei ni, kotak esei yang macam biasalah yang saya buat, di mana kotaknya di atas ada pengenalan dan seterusnya ada sumbangan-sumbangan karya dan terusnya kesimpulan. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan kan, sebenarnya penulisan esei tokoh ini lebih fokus kepada sumbangan tokoh itu sendiri. Dan dalam sumbangan tokoh ini saya memilih sumbangan tokoh Charles Louis Montesquieu, merupakan tokoh bidang politik. Okey, merupakan tokoh dalam bidang politik yang menghasilkan karya yang begitu hebat yang diberi nama The Spirit of the Law. Okey, dan di sini selepas sahaja mereka menghasilkan di adventure book, mereka terus aplikasikan dengan menulis jawapan dalam kotak esei dan mereka tampal sahaja dalam di adventure book. Dan untuk yang terakhir kali, kita boleh lihat di mana inilah contoh pelajar, contoh karya-karya pelajar saya yang menulis di adventure book. Okey, dengan menggunakan pendekatan yang sangat kreatif. Okey, dan mereka boleh mengingat, menghafal dan menulis dengan baik. Okey, jadi kita tengok apakah keputusannya. Okey, ini adalah refleksi kajian dan juga analisis ujian pasca. Okey, selepas sahaja saya menjalankan intervensi iaitu di adventure book, saya telah menyediakan satu soalan yang sedikit berbeza dan masih lagi isinya ialah sama, isi atau faktanya ialah sama, dan mana mereka menjawab, dan inilah result yang mereka peroleh. Okey, dan kalau kita lihat dalam jadual yang disertakan di sini ialah di mana 19 pelajar 6BK4 mendapat markah cemerlang. Alhamdulillah. Di mana mereka mendapat markah cemerlang, dan tengok di situ kalau kita nampak bahawa mereka mendapat 80 hingga 100. Okey. Jadinya kalau kita lihat juga ialah di mana 11 pelajar mendapat markah amat cemerlang, iaitu di mana markah amat cemerlang adalah markah iaitu daripada 18 hingga 20 markah. Okey, dan paling menarik ialah 9 pelajar mendapat markah penuh, iaitu 20/20. Dan ini menunjukkan The Adventure Book membantu pelajar mendapat markah yang lebih cemerlang. Dan melalui kemahiran-kemahiran yang saya lihat, di antara 4 kemahiran yang saya lihat ini, mengingat karya, mengingat tokoh, huraian dan contoh dan juga komunikasi, semua pelajar 6BK4 yang mengambil ujian pasca ini, mereka memenuhi kriteria untuk setiap 4 aspek kemahiran ini. Dan ini sangat memberikan satu kepuasan kepada seorang guru sejarah. Okey, jadinya kita akan teruskan dengan rumusan dan juga cadangan seterusnya. Okey, secara rumusannya, purata markah ujian pelajar meningkat daripada 46.32% kepada 92.10%, iaitu semasa ujian pasca. Dan ini memberikan satu gambar yang sangat baik kepada pelajar-pelajar. Dan hasil maklum balas yang diterima oleh pelajar
pelajar mengatakan bahawa pendekatan ini sangat berkesan dan membantu pelajar lebih mudah mengingat fakta, huraian dan juga contoh. Di mana pelajar juga boleh mengaplikasikan intervensi ini bagi semua soalan tokoh dalam sejarah Islam, sejarah Malaysia dan juga Asia Tenggara. Jadi mereka tak perlu fikirlah, sebab untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, di mana untuk sejarah ini kita akan semester 1 mereka ada sejarah dunia. Semester 2 mereka ada sejarah Islam. Semester 3 mereka ada sejarah Malaysia dan juga Asia Tenggara. Dan semua pelajar ini, semua untuk silibus sejarah dunia Islam dan juga Malaysia dan juga Asia Tenggara, semuanya ada soalan tokoh. Jadi ini telah membantu mereka dari awal lagi. Okey, jadi secara keseluruhannya objektif kajian tercapai di mana pelajar mampu untuk mengingat fakta, menulis huraian dan contoh dengan menggunakan pendekatan di adventure book. Jadi sebagai cadangan, saya berharap kajian seterusnya saya mencadangkan agar satu kajian tindakan perlu dilaksanakan dengan menggunakan pendekatan baharu bagi menambah baik markah, komunikasi dan penegasan pelajar dalam penulisan esei sejarah. Okey, jadi saya akhiri dengan terlebih dahulu melihat video yang saya sediakan. One of storybook yang kita bagi nama adalah Adventure Book. Okey. Itu sahaja daripada saya. Sekian. Terima kasih. Begitu hadirin sekalian, pelbagai kaedah digunakan dan diaplikasikan untuk memastikan kecemerlangan anak-anak pelajar kita. Dipersilakan pihak juri kalau dah bersedia untuk sesi soal jawab. Tuan Haji. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Cik Muhamad Ridzuan, Cikgu. Saya nak tanya satu je. Cikgu punya intervensi ni, adakah nak jadikan dia sebagai produk ataupun model ataupun proses ataupun nak buat dalam bentuk software nanti akan datang? Sebenarnya terima kasih kepada Tuan Haji, terima kasih kepada Tuan Moderator. Okey, sebenarnya saya bercadang kalau bolehlah, sebab zaman sekarang ini kan kita nampak yang kita sangat dekat dengan kata ICT. Jadi saya bercadang kalau boleh saya nak cuba buat dia sebagai e-book lah. Sebab sekarang ni kan kita dah tak banyak sangat menggunakan bacaan buku kan. Jadi saya bercadang kalaulah saya mampu untuk buat, okey, kita boleh menggunakan e-book ataupun pendekatan e-book ni untuk mereka senang akses untuk belajar dengan menggunakan handphone sahaja. Itu cadangan saya lah selepas. Betul. Itu yang paling saya nak, kalau boleh cikgu wujudkan konsep. Sebab e-book ni dia ringkas saja, tak perlu banyak. Dalam 20-30 pages. Lepas tu e-book tu telah mewakili daripada The Adventure Book. Dia tambah The Adventure e-book. Macam tu. Nampak lagi canggih. InsyaAllah lebih baik lagi. Okey. Silakan Puan Nurul. Terima kasih Tuan Haji. Assalamualaikum Cikgu Ridzuan. Terima kasih atas pembentangan tadi. Okay. Saya just nak tanyalah for understanding saya kan. Ujian pra yang cikgu lakukan tu, adakah dia dilakukan atas diorang dia beritahu awal ke ataupun it is a surprise pra test? Okey, untuk saya nak tengok dia punya perbandingan kan daripada sebelum dan selepas. Adakah diorang tahu ke ada ujian macam itu ke macam mana? Okey, untuk sebelum ujian pra tu ialah di mana ini adalah soalan percubaan. Okey, soalan percubaan sejarah dunia. Okey, jadinya untuk SEM 1 tu kita ada percubaan, lepas tu soalan tokoh lah, soalan Charles Louis Montesquieu ni keluar. Alright, jadinya tak tahulah soalan yang mana keluar, and then diorang dapat sahaja soalan ni bila kita tengok result dia. Okey, 19 orang ni itulah result dia. Maksud soalan yang mereka tak bersedia pun. Okey, sebelum ini. So jadinya selepas tu pun mereka tak bersedia jugalah macam tu.
Sebenarnya sebab bila kita dah buat pasca tu intervensi, kan, intervensi tu kan lepas pasca intervensi tu kita buat lagi exam, test, and itulah result diorang tanpa mengetahui kehadiran test itulah, macam tu. sebab saya ni selalu jenis yang cikgu yang suka buat ujian. Okey, ujian. Okey, kita akan bila saja dah habis kita punya intervensi tu kan. Okey, jadinya saya ubah soalan di mana saya pilih hari. Okey, sebab selalu kita akan buat pada minggu sebelum tu. And then minggu selepas tu, minggu sebelum ialah saya buat intervensi lah. And then minggu selepas itu, saya tak bagi tahu mereka yang mereka akan buat sekali lagi ujian soalan yang berbeza. Okey, tetapi mereka boleh menjawab soalan tokoh yang maksudnya soalan yang sama tapi bentuk soalannya berbeza tanpa diberitahulah bila. Tapi next week selepas tu kita buat satu lagi ujian. Okay, secara kudos lah cikgu atas perbezaan daripada awal dan putus selepas kan. Lagi satu soalan, adakah teknik the adventure book ni macam kita boleh apply kepada subjek lain, macam ini untuk sejarah je kan, mana tahu untuk like the concept of the whole adventure book ni kita apply untuk subjek lain. Dia sebenarnya sebab kalau kita tengok kan dia adalah orang kata idea untuk mengingat. So kalau macamnya ialah kaedah untuk mengingat, untuk menghafal dan sebagainya. Sebenarnya kalau kita selalu tanya kan untuk sejarah ni kan, dia memang macam susah. Selain lagi macam pelajar ramai yang tak suka sejarah. Okey, jadi saya cuba untuk neutralkan. Jadi tak salah kalau sebenarnya kalau kita gunakan di adventure book sebab dia sangat interesting dengan ada gambar dan juga warna. Okey, jadinya tak salah kita gunakan untuk boleh digunakan untuk subjek geografi yang menghafal, subjek pengajian perniagaan yang menghafal. Okey, jadinya penggunaan ini bagi saya sangat baguslah bagi mereka yang perlu menghafal dan juga mengingat, bagi subjek-subjek yang perlu menghafal dan mengingat tu. Seperti yang saya sebut tadi. Alright, terima kasih cikgu. Itu saja dari saya. Terima kasih Puan. Okey, terima kasih kepada para juri dan tahniah kepada pembentang pertama. Hadirin sekalian, berakhir pembentangan daripada pembentang pertama sekarang. Dipersilakan pembentang kedua iaitu Puan Ummi Amarah binti Musa dengan tajuk Mastery of Subtopic Syndicates by Using Apc Technique from 6 Science Student. Dipersilakan. Assalamualaikum and a good day to everyone. First of all, I would like to thank JPN Pulau Pinang for giving this opportunity to share my action research. I am Ummi Amarah binti Musa from SMK Penanti Kebangsaan, and my action research is Mastery of Subtopic Silicate by using Apc Technique for Form 6 Science students. Obviously, APC is not Anugerah Perkhidmatan Cemerlang. Okay, as you can see at the slide, that is the example of the structure of silicates. Imagine that when you build a house, where you need a structure that define the design of a house. For example, if we take different structure to form a semi-detached house as compared to a terrace or bungalow. So this is the analogy of the subtopic of silicates. Okay, why silicate? Silicate is a subtopic in Inorganic Chemistry Semester 2. It is a popular subtopic in Chemistry Semester 2 STPM examination. However, silicate is not a popular question for students to answer. So, an innovation technique is designed to overcome the problem faced by students in answering the subtopic silicates. Okay, while teaching the subtopic silicate, okay, I have found that my students were unable to differentiate the types of silicate because they do not memorize the structure of silicates. This will lead them to give wrong basic unit and wrong formula as well. I started my action research with observation, pretest, and followed by unstructured interview. Observations were made by observing students' attitude and behavior towards subtopic silicates during teaching and learning process and followed by a pretest. Then, I proceed with a short interview to obtain the students' feedback regarding their problem in answering the subtopic silicates. Based on this action, I found that students cannot describe the structure of silicate. To solve this problem,
I have decided to help the student on how to memorize easily and can be interested to this topic by introducing the APC technique. The study that was conducted involved 9 students, which are 5 boys and 4 girls from class UTM-A and Apc A. After 2 weeks of implementation of APC technique, the post-test was carried out and the results show that APC technique can help the student to master of the subtopic silicates. Okay, the study intended to focus on the use of APC technique to assist students in mastering the subtopic silicate. If students could remember all the structure of silicate, they will be able to write the formula and basic unit correctly. Next, APC technique focus on hands-on learning in order to emphasize on students' psychomotor skill as they can participate actively. Furthermore, the student will be able to remember the structure better as they practically construct the silicates in the learning process. Next, the study also focused on the repetition process to improve memory skill as the APC technique allow the student to carry out the activity for a few times. Next is research objective. The general objective is the purpose of this study is to enhance student mastery of subtopic silicate of the Form 6 chemistry syllabus. The specific objective of the study are to increase student mastery of constructing the structure of silicate and to improve student memory skill of the structure of silicates. Okay, for the analysis of the pre-test, the diagram show that the level of achievement that can be categorized into high, medium, and low achievement. It can be seen that most of the students were in low achievement, which contributed of 55.6%, while 33.3% and 11.1% of students were in medium and high achievement respectively. This indicates that there was a big gap score between the students. Hence, this situation had triggered an idea to implement action research to help students, especially weak students, to improve their score marks. So, what is actually APC? A is stand for arrange, P is stand for paste, and C is stand for convert. To start with, I introduced the APC technique by preparing some pieces of triangular shaped color paper and circle shaped color sticker. The circle shape consists 3 of different color which represent oxygen atom, oxide ion, and silicon atom. Students have to arrange the triangle paper and circle color sticker in the correct order. Next, students paste the sticker on the triangle paper, and the last step, they have to convert the structure to the molecular structure and write the formula and basic unit of the silicates. Okay, this is the example of student work. Okay, as you can see from the diagram of the silicate, student can easily differentiate the silicon atom, oxygen atom, and oxide ion, and then they can convert easily to the molecular structure and identify the formula structure. The implementation was carried out in 3 steps. Firstly, this activity focused on memorizing of the 6 structure of silicate, which consists step A and step P. The psychomotor skill which is involved in A and P step will lead students to easily memorize as they have to focus on arranging the shape of the color of silicon, oxygen, and oxide ion when constructing the silicate. Next step followed by C, where students need to convert into the molecular structure and identify the basic unit and formula. Last step is APC, where students need to describe the structure of silicates, where actually students repeated the step 1 and step 2. Students need to describe the molecular formula structure, and basic unit of the silicates. From the technique,
the student can easily memorize the structure of silicate as they repeat the step, and the repetition process has been proven to be effective to improve memory. Let us watch the video during implementation session of APC. Okay. Okay, as you can see from the video, there are no hesitation in arranging the oxygen, oxide-ion, and silicon. Students look confident as they have to explore and construct practically the structure of silicate by themselves. Okay, this table shows summary of the post-test score on the 9 students after the implementation sessions. Based on the data obtained, 8 students score above 75%, with 3 of them score full mark of 100%. In general, majority of the students got higher mark and better grades in the post-test compared to the pre-test. The comparison of the student score and percentage in pre-test and post-test results show improvement of 42.6%. Next, for the graph, it can be seen that the post-test mark for student 1 and student 3 show significant increase with the increasing of more than 50%. Okay, suggestion for further research. Based on the finding of the research, students basically prefer teaching and learning in which they can participate actively. As one of the teaching tools, the use of technique certainly outweighed the routine chalk and talk method in motivating students' learning interest in chemistry. Thus, hand-on activity should be emphasized to the other topic. In addition, the Apc technique should be extended for Form 4 and Form 5 chemistry and science, as the content also included the types of structure of molecule and atoms. Therefore, it is suggested that this technique also can be implemented to the lower form. As a conclusion, Apc technique has been proven successful in helping students in describing the structure of silicate. Thank you. Terima kasih pembentang kedua. Dipohon bersedia untuk sesi soal jawab. Dijemput para juri untuk memulakan sesi penilaian. Puan Nurul. Puan Nurul Okey. dulu boleh? Puan Nurul, silakan. Betul, saya On mic, kena okey. tengok. Ataupun Tu Haji lah. Haji dulu lah. Tu Haji dulu lah. Okey, tahniah kepada Puan Ummi Amarah sebab saya pun baru kebetulan dapat info tentang you punya presentation lah. Tapi saya akan tengok secara detail. APC, pernah dapat APC tak? Belum lagi. Astaghfirullahaladzim. Bila nak dapat APC ni? Best ni. Kalau macam you buat nampak dia punya hasilnya. So, apa yang you buat ni is good basically. Alright. So, kita macam saya cakap tadi lah dengan peserta yang pertama. Kalau boleh inovasikan dia ke dalam bentuk yang praktikal sekarang ni. Kita ada zaman IR 4.0. So, kalau boleh kita nampakkan secara macam ni, kita nampak melalui dengan telefon, dia boleh buat aplikasi melalui telefon dan dia boleh interact secara direct bila-bila masa, anytime, any place, dan dia akan bagi tahu dapat respon dan dia bila seronok. Dan satu lagi dia macam some sort like quizzes pula. Bila dia salah tekan dia akan fail, bila dia tekan betul dia akan pergi next step dan sebagainya. So bukan saya tak suka cikgu punya tanda apa ni letak paste tu. Tadi banyak sangat komen daripada juri yang dalam grup sidang ke-6 tadi. Kita buat macam budak tadika.
Minta maaf cikgu tapi kita dah zaman IT ni, kalau boleh go to IT punya site, maknanya cikgu lebih galakkan pelajar lebih pantas. Maknanya stick tu lambat sangat nak dibuat ni punya proses. Tahniah cikgu, satu intervensi yang bagus. Kalau boleh teruskan ke peringkat yang next, cikgu buat dalam bentuk simulasi secara IT. Tahniah cikgu Terima kasih Tuan baik. Haji. Sama. Saya pun nak echo lah apa Tuan Haji cakap. Betul lah, bila saya nampak tu macam saya boleh bagi dekat anak saya untuk buat lah kan. So kita move on forward untuk buat lebih more interactive and then more like mobile app friendly, web based ke whatever not lah, so that kita senang untuk at the same time cikgu pun boleh monitor through apps tu ke kan, macam it's more interactive and then like Tuan Haji pun cakap tadi, we have to like follow the trend of like going for one itulah towards that lah. So kira macam itulah. So nothing else for me. Okay, definitely I will look into it. I have a same thought, but there will a few challenging in terms of skill and programming as well. But I will try my best to improve my Apc Technique in the future. Thank you. Okay, lepas ni dapat APC tau. Ingat tu. InsyaAllah. Terima kasih para juri dan tahniah kepada peserta kedua tadi. Berakhirlah debaran pembentang kedua. Sekarang kita beralih kepada pembentang ketiga. Kajian tindakan Kolokium Pendidikan Tingkatan 6 Peringkat Kebangsaan. Tanpa melengahkan masa, dipersilakan pembentang ketiga iaitu Puan Norhayati binti Ujar dengan tajuk Meningkatkan Kemahiran Mengingat dan Menulis Fakta Sejarah Pelajar PBUMP dengan penggunaan carta tamada. Dipersilakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Norhayati binti Ujar daripada Pusat Tingkatan 6 SMK Tinggi Bukit Mertajam Pulau Pinang mengucapkan ribuan terima kasih kepada Jabatan Pendidikan Negeri Pulau Pinang dan panel Kolokium Kajian Tindakan Kebangsaan kerana memberikan ruang dan peluang kepada saya untuk membentangkan kajian tindakan yang bertajuk Meningkatkan Kemahiran Mengingat dan Menulis Fakta Sejarah Pelajar PBUMP dengan penggunaan carta tamada. Tujuan pelaksanaan kajian tindakan ini adalah untuk meningkatkan kemahiran mengingat dan menulis fakta sejarah dalam kalangan seramai 30 pelajar PBUMP yang mendaftar mata pelajaran sejarah di peringkat STVN. Fokus kajian ini adalah untuk mengenal pasti kelemahan pelajar dalam menguasai fakta sejarah serta mengenal pasti kelemahan pelajar yang tidak menguasai teknik penulisan fakta sejarah. Pelajar masih lagi terikat dengan teknik penulisan satu fakta, satu huraian dan satu contoh, dan corak penulisan jawapan sejarah sebegini tidak menepati rubrik skoran yang digunakan pakai dalam permakahan sejarah STPM. Berdasarkan kepada tinjauan awal, didapati bahawa pelajar-pelajar PBUMP tidak bersedia untuk PDPC sejarah dunia dan ada dalam kalangan pelajar-pelajar PBUMP ini mempunyai pengetahuan sedia ada yang kurang berkaitan dengan sejarah dunia. Dan kita boleh nampak dengan jelas bahawa keadaan ini telah membawa kepada keputusan praujian yang tidak memihak kepada pelajar-pelajar PBUMP. Dan hasil daripada tinjauan awal ini telah mendorong saya untuk memperkenalkan intervensi PDPC iaitu penggunaan carta tamada, dan penggunaan carta tamada ini telah berjaya meningkatkan prestasi pelajar PBUMP serta mengubah PDPC daripada berpusatkan guru kepada berpusatkan pelajar. 16 waktu PDPC telah diperuntukkan oleh saya untuk mengajar sejarah dunia, tema 1 masyarakat yang mencakupi 4 subtema iaitu masyarakat feudal Jepun dan England, masyarakat agraria di Belanda dan juga di China, masyarakat maritim di Portugal dan Jepun serta masyarakat industri di England dan juga di Jerman. Hasil daripada PDPC ini
didapati bahawa sebahagian besar daripada proses pengajaran lebih berpusatkan kepada guru. Guru menerangkan sejelas-jelasnya isi kandungan sementara pelajar hanya mendengar penerangan guru dan pertanyaan lisan daripada rakan pelajar yang lain. Dan didapati juga berdasarkan refleksi PDPC lalu ini, terdapat sekelompok pelajar yang pasif di dalam kelas semasa pembelajaran sejarah dunia. Dan ini telah membawa kepada kelemahan pelajar dalam penulisan esei sejarah. Dan sekiranya dirujuk kepada isi kandungan pelajaran, sejarah dunia merupakan sukatan baharu yang perlu dipelajari oleh pelajar-pelajar PBUMP yang sama sekali tidak sama dengan sukatan sejarah yang dipelajari di peringkat arus perdana. Terlalu banyak fakta yang perlu dihafal dan diingat dan ada dalam kalangan pelajar PBUMP tidak dapat membezakan fakta, huraian dan juga contoh. Ini telah menyebabkan pelajar tidak dapat menguasai format esei penulisan sejarah yang menepati rubrik skoran. Berdasarkan kepada rubrik skoran, pelajar perlu menguasai elemen PTK iaitu pengetahuan, takbulan dan komunikasi. So elemen PTK inilah yang menyebabkan pelajar perlu menguasai kemahiran mengingat dan menulis fakta sejarah dengan berkesan. Objektif umum kajian ini adalah bertujuan untuk meningkatkan penguasaan mengingat fakta dan penulisan esei sejarah dalam kalangan pelajar PBUMP. Manakala objektif khusus adalah untuk meningkatkan kemahiran mengingat fakta sejarah dengan penggunaan carta tamada serta meningkatkan kemahiran pelajar menganalisis dan merumuskan fakta sejarah secara kritis dan rasional dalam penulisan esei sejarah. Kelemahan-kelemahan yang telah dikenalpasti sepanjang proses PDPC berkaitan dengan tema 1 masyarakat sejarah dunia telah mendorong saya untuk menghasilkan intervensi berkaitan dengan penggunaan carta tamada dalam pembelajaran sejarah dunia. Prosedur penggunaan carta tamada bermula dengan guru menyediakan carta tamada kepada pelajar dan pelajar-pelajar juga boleh menyediakan sendiri carta tamada. Dalam carta tamada terdapat 3 kolom yang perlu dilengkapkan oleh pelajar-pelajar semasa proses penggunaan carta tamada dalam pembelajaran. Kolom pertama di mana guru akan meminta pelajar untuk respon dengan ayat pertama iaitu apa yang anda tahu tentang topik ini. Kolom kedua, guru akan meminta pelajar untuk respon dengan ayat kedua, apa yang anda mahu tahu tentang topik ini. Dan di kolom ketiga, pelajar akan melengkap dan membuat ulasan terhadap kolom 1 dan juga kolom 2. Okey, dan pelajar akan respon kepada apa yang dapat anda pelajari daripada topik yang telah dibincangkan oleh guru dan juga pelajar semasa PDPC. Carta tamada adalah akronim daripada Ta untuk tahu, Ma untuk mahu, Da untuk dapat. Dan carta tamada ini sebenarnya adalah carta grafik dan digunakan sebagai satu instrumen pengujian untuk merangsang pelajar mengingat fakta dan menulis fakta sejarah dengan berkesan. Aktiviti penggunaan carta tamada boleh disisipkan dalam pembelajaran kooperatif dan pembelajaran kolaboratif. Saya akan membahagikan pelajar-pelajar PBUMP kepada kumpulan-kumpulan perbincangan dan semasa perbincangan sama ada secara individu, berpasangan atau perkumpulan, pelajar-pelajar akan menyusun maklumat, menulis fakta sejarah mengikut kolom-kolom yang telah disediakan dan penulisan maklumat dan fakta sejarah itu bergantung kepada kreativiti pelajar sama ada hendak menulisnya dalam bentuk peta minda, IT ataupun catatan ringkas. Dan selepas selesai penggunaan carta tamada, pelajar akan membentangkan dapatan dalam kumpulan-kumpulan pembentangan. Hasil daripada penggunaan intervensi carta tamada didapati bahawa pencapaian pra-ujian dan pasca ujian telah memperlihatkan perbandingan yang sangat ketara. Keputusan pasca ujian telah memperlihatkan bahawa seramai 22 pelajar PBUMP lulus berbanding 4 pelajar lulus sebahagian dan 4 pelajar lagi gagal. 8 pelajar dikategorikan sebagai pelajar
halus, di mana saya akan memberikan tumpuan yang lebih kepada pelajar-pelajar ini supaya mereka dapat bersaing dan meningkatkan prestasi akademik masing-masing. Untuk cadangan kajian seterusnya, penggunaan catatan mada boleh disisipkan dalam pembelajaran abad 21, terutamanya dalam flip classroom di mana pelajar-pelajar boleh menyediakan terlebih dahulu catatan mada sebelum dibentangkan dalam waktu PDPC. Dan catatan mada juga boleh digunakan secara individu oleh pelajar-pelajar kategori halus. Sekian, terima kasih. Terima kasih pembentang ketiga. Dipersilakan juri untuk sesi penilaian, Tuan Haji. Okay, Assalamualaikum. Boleh bercakap dengan Cikgu Puan Norhayati? Ya, saya. Okey, Cikgu. Tamada ni macam nama Jepun lah, Cikgu. Kalau ikut Jepun punya standard dia tu, jangan fikir dulu, buat dulu kemudian baru fikir. So bila sebut tamada, tahu mahu dapat, macam tu. Ya. Jadi itu lebih base kepada tindakan. Maknanya cara you dengan words yang you guna tu memang standard orang Jepun. Bagus. Sebab bila dia tahu apa yang dia buat, dia mahu cari dia punya fakta dan dia dapat dan dia akan gunakan sebaik mungkin. Itu satu teknik yang baguslah. Cuma saya ni masih lagi keliru. Sebab dalam tamada tu ada macam-macam. Betul cikgu? Ya, betul. Ada kotak, ada peta-peta minda sendiri, ada ya. macam tu. So kalau boleh cikgu dalam masa cikgu punya future akan jadikan macam pelajar halus menghalusi balik kamu cikgu punya tamada tu biar dia ada peringkat dia tersusun. Maknanya tahu nombor satu mesti gunakan apa, mahu apa yang dia kena gunakan dan da tu apa yang dia kena gunakan. Jadi cikgu ada spesifik. Maknanya pelajar dia masuk dekat ta dia guna apa, ma dia guna apa, da dia guna apa, macam tu. Barulah tak ada masalah. Saya tengok keputusan bagus, memerasakan. Cikgu usaha terus lagi insya-Allah. Pelajar halus tu maksud dia macam mana Harapan lulus. Harapan lulus, janganlah pergi halus. Dia sebab jadi dia harapan lulus ni, dia ada harapan untuk lulus. Saya tak akan labelkan pelajar saya sebagai gagal sebab kita kena lihat yang pelajar-pelajar ini untuk pelajar STPM, dia ada harapan untuk lulus sepenuhnya dalam STPM sebab dia ada peluang untuk mengulang balik peperiksaan semula. Dia ada kerja khusus yang boleh dinilaikan pemakahan dia dan ini sangat membantu pelajar-pelajar kategori halus lah. Jadi memang pelajar ni akan ada harapan untuk lulus. So halus ni bukan harus. Tak, dia harapan lulus. Harapan mesti lulus. Saya tak akan labelkan pelajar saya untuk gagal. Okey. Tanya cikgu. Terima kasih. Terima kasih. Okay. Tadi again Cikgu Norhayati. Saya just nak a little clarification lah. Kan tadi ada kolom 1, kolom 2. Kolom 2 tu macam tadi cikgu cakap ada peta minda juga. Macam mana kita the whole proses nak menghafal tu kan tamada with the columns. And then each column tu kan macam kena isi the information kan, the maklumat kan, maklumat sejarah semua tu. Macam saya tak dapat nak kaitkan daripada perbezaan kolom-kolom tu sebab macam ada peta minda, ada note points, that kind of things. Cikgu boleh terangkan sikit tak? Bagi saya nak faham sikit lah. Kolom pertama tu bila saya buat dengan pelajar saya, kolom pertama ni dia lebih kepada objektif pembelajaran. Sebab pelajar biasanya kita akan sediakan dengan sukatan pelajaran terlebih dahulu. Jadi pelajar dia tahu dah tajuk-tajuk tu dia ada objektif pembelajaran dia. Jadi untuk kolom pertama tu kan tahu tu dia mesti tahu objektif pembelajaran dia. Dan kemudian kita ada yang kolom kedua tu mahu kan. Dari situ kita tengok biasanya saya akan minta objektif pembelajaran yang seterusnya misalnya membincangkan tajuk yang ada tu dari situ. Dan kemudiannya untuk kolom ketiga tu bila kita PDPC lengkap, pelajar akan buat laporan lengkap lah. Dia sebenarnya kalau ikutkan laporan kolom ketiga tu yang penulisan lengkap. Yang kolom kedua tu dia buat dalam simple-simple je sebab tu dia keluarkan dalam bentuk IT, dalam bentuk peta-peta. Lepas tu nanti dia boleh pindahkan apa yang dia dapat tu
kolom ketiga, dalam penulisan esei dia. Kiranya daripada kolom-kolom ni akan dikembangkan lagi untuk jadikan esei lah. Dia kembang. Dia macam step 1, step 2, step 3 lah untuk dia hafal fakta-fakta tu. Okey, faham? Okey. Terima kasih cikgu. Terima kasih. Terima kasih kepada pembentang ketiga dan para juri. Untuk makluman hadirin penonton sekalian, seksi soal jawab ini bersesuaian dengan objektif utama Kolokium ini diadakan iaitu untuk mengenal pasti solusi dan cadangan penambahbaikan ke arah penyediaan pendidikan tingkatan 6 yang berkualiti. Kehangatan agenda pembentangan kajian tindakan Kolokium Pendidikan Tingkatan 6 Peringkat Kebangsaan kali kelima diteruskan lagi dengan pembentang yang keempat, iaitu Puan Suzilawati binti Shaary dengan tajuk Meningkatkan Kemahiran Tata Bahasa Melayu melalui Formula Mustar, Rumus Pintar dalam kalangan pelajar PAUTP. Dipersilakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Suzilawati Shaary dari Pusat Tingkatan 6 SMK Tinggi Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Terima kasih saya ucapkan kepada Sekretariat Kolokium Kajian Tindakan dan Jabatan Pendidikan Negeri Pulau Pinang kerana memberi peluang kepada saya untuk berkongsi kajian tindakan. Kali ini kajian tindakan saya berkaitan dengan penguasaan tata bahasa, iaitu meningkatkan kemahiran tata bahasa Melayu melalui formula mustar atau rumus pintar dalam kalangan pelajar PAUTP. Okey. Kajian tindakan ini bertujuan untuk membantu pelajar yang lemah dan sederhana meningkatkan kemahiran tata bahasa Melayu. Untuk makluman, semester 2 iaitu tata bahasa mengandungi dua bahagian, iaitu bahagian A dan bahagian B. Kedua-dua bahagian ini agak seimbang markahnya, iaitu 30 markah, maknanya 30 markah bahagian A dan 30 markah bahagian B. Berdasarkan tinjauan awal melalui ujian pra, kelihatan pelajar belum menguasai konsep tata bahasa dengan baik. Kumpulan sasaran untuk kajian ini melibatkan 20 orang pelajar tingkatan 6 atas iaitu PAUTP yang akan menduduki peperiksaan STPM semester 2. Daripada 20 orang pelajar ini, 18 orang pelajar ialah pelajar perempuan dan 2 orang pelajar lagi ialah pelajar lelaki. 20 orang pelajar ini dipecahkan kepada 3 kumpulan pelajar berdasarkan pencapaian rendah, sederhana dan tinggi. Refleksi pengajaran dan pembelajaran lalu. Berdasarkan pengajaran dan pembelajaran lalu, saya dapati bahawa pelajar gagal memahami dan menguasai rumus tata bahasa. Akibatnya, pelajar fobia dengan tajuk yang asing bagi mereka. Akhirnya, mereka kurang aktif dalam PDPC. Kesannya, mereka tidak berminat ataupun kurang berminat untuk membuat ulang kaji. Isu keprihatinan dan objektif kajian. Kajian tindakan ini melibatkan kombinasi dua kemahiran, iaitu kemahiran mengingat dan kemahiran menghafal untuk memastikan penguasaan rumus mustar diaplikasikan sepenuhnya dalam PDPC tata bahasa. Rumus pintar bermaksud merupakan akronim. Mustar merupakan akronim daripada dua perkataan, iaitu rumus dan pintar. Dan mustar ini juga melibatkan aspek yang M untuk mudah, U untuk S selesaikan, T tata bahasa, A aras, R rendah. Maknanya, mustar ini melibatkan tata bahasa aras rendah iaitu lebih kepada aspek morfologi. Untuk kajian tindakan ini ada dua objektif. Objektif umum untuk menilai keberkesanan pembelajaran tata bahasa Melayu melalui penggunaan formula mustar. Untuk objektif khusus, yang pertama, meningkatkan kemahiran tata bahasa melalui rumus, iaitu rumus mustar. Yang kedua, untuk mendorong pelajar mempelajari teknik pembelajaran yang lebih mudah dan menyeronokkan. Dan objektif kajian yang ketiga, meningkatkan pencapaian keputusan mata pelajaran Bahasa Melayu pada semester 2.
Jadual pelaksanaan untuk kajian tindakan ini. Ada 4 item, langkah, kumpulan sasaran, tempoh dan masalah lah. Ada 3 langkah dalam pelaksanaan. Yang pertama, pemerhatian. Pemerhatian dilakukan untuk melihat kelemahan pelajar dalam proses PDPC semester 2. Kemudian langkah yang seterusnya ialah diadakan ujian pra dan ujian pos untuk melihat pencapaian pelajar, dan akhirnya temu bual. Temu bual dilakukan untuk melihat keberkesanan formula mustar. Kumpulan sasaran ialah 20 orang pelajar tingkatan 6 PAUTP. Tempoh pelaksanaan kaedah ini pada peringkat awal sebenarnya tempoh yang diambil ialah sebulan hingga sebulan setengah setelah dikenal pasti kelemahan selepas peperiksaan ujian selaras. Selepas ujian selaras, beberapa kelemahan telah dikenal pasti. Jadi tempoh yang sempat diaplikasikan formula mustar ialah sebulan hingga sebulan setengah. Masalah yang dikenal pasti, 70% pelajar gagal menjawab soalan aras mudah. Kerana sebelum ujian, pelajar beranggapan tata bahasa bukanlah sesuatu yang asing. Memandangkan mereka telah pun didedahkan kepada tata bahasa sejak sekolah rendah lagi. Kemudian, selepas PDPC, pelajar diperkenalkan dengan beberapa tajuk tata bahasa pada peringkat STPM. Jadi selepas PDPC, pelajar kelihatan pasif kerana tajuk pertama untuk tata bahasa pada peringkat STPM ialah morfem. Morfem sebenarnya ada dalam elemen tata bahasa, tetapi istilah itu tidak diperkenalkan kepada pelajar pada peringkat rendah. Contohnya di sekolah rendah ataupun di tingkatan 1 hingga tingkatan 5 tidak dipopularkan istilah morfem. Apabila mereka melanjutkan pelajaran ke tingkatan 6, tajuk pertama tata bahasa ialah morfem. Dan istilah ini sangat asing bagi mereka, menyebabkan mereka pasif terhadap ataupun kurang respon terhadap pembelajaran. Kita dapat 5 langkah pelaksanaan untuk kajian tindakan ini. Langkah yang pertama iaitu pengetahuan dan pemahaman. Untuk langkah pengetahuan dan pemahaman ini, aktiviti dijalankan dengan menunjukkan rumus tata bahasa berdasarkan topik yang diajar pada hari tersebut. Sebagai contoh, saya mengajar tentang topik kata nafi. Maka rumus kata nafi akan diperkenalkan. Kemudian langkah kedua iaitu menghafal dan mengingat. Pelajar akan dibekalkan dengan borang kosong yang mengandungi rajah tentang sesuatu rumus yang telah diajar sebelum ini. Kemudian pelajar dikendaki mengisi ruangan kosong tersebut. Contohnya, sebelum ini pelajar diajar tentang kata nafi, rumus kata nafi yang lengkap. Kemudian langkah kedua tadi, rumus kata nafi itu dikosongkan supaya pelajar boleh melengkapkan sendiri rumus tersebut. Tujuannya untuk pelajar menghafal rumus tersebut. Langkah ketiga, pengaplikasian berbantu. Setelah melepasi 2 langkah tadi, pelajar akan dibekalkan dengan beberapa soalan yang berkaitan dengan rumus yang telah dipelajari. Maknanya pelajar, sebagai contoh, pelajar akan dibekalkan soalan hanya berkaitan dengan kata nafi. Pelajar perlu menjawab soalan tersebut dengan menggunakan rumus yang telah dibuat pada langkah 2. Maksudnya pelajar pada waktu ini, pelajar masih boleh menjawab soalan dengan bantuan rumus tersebut. Maknanya pelajar boleh merujuk rumus sambil menjawab soalan. Kemudian langkah keempat ialah pengaplikasian. Pelajar akan diberikan soalan yang baru tetapi masih berkaitan dengan kaedah yang diajar tadi. Tetapi kali ini pelajar tidak lagi boleh merujuk rumus. Maknanya di sini melibatkan kemahiran mengingat. Dan langkah yang terakhir ialah langkah pemurnian. Langkah pemurnian maksudnya ialah sesi menyemak jawapan bersama-sama guru. Sebagai contoh, rumus mustar atau formula mustar, contohnya kata nafi. Kata nafi berdasarkan buku rujukan, buku tata bahasa, ada
beberapa buku tata bahasa pada peringkat STPM. Untuk makluman, tiada buku teks pada peringkat STPM, maka beberapa buku diangkat sebagai buku rujukan utama. Sebagai contoh, tata bahasa dewan, tata bahasa asas, tata bahasa efektif. Berdasarkan buku-buku rujukan, biasanya nota ataupun penerangan dalam bentuk ayat yang panjang yang ada perenggan. Bentuk-bentuk nota seperti ini tidak menarik perhatian pelajar untuk dibacalah. Maka formula musta diperkenalkan dalam bentuk rumus seperti ini. Untuk makluman, kata nafi ada dua, iaitu tidak dan bukan. Penggunaan tidak dan bukan ada perbezaan. Perbezaan itu dibuat dalam bentuk rumus. Sebagai contoh, tidak mesti hadir di hadapan kata kerja ataupun frasa kerja. Jadi bentuk rumusnya ialah tidak plus kata kerja atau frasa kerja. Sebagai contoh, ayat contoh dia tidak tidur. Pelajar tahu tidur itu ialah kata kerja, maka kata nafi yang tepat digunakan ialah tidak. Apabila pelajar faham penggunaan formula musta seperti ini, maka pelajar akan mengelakkan untuk membina ayat dia bukan tidur. Pelajar tidak akan sekali-kali membina ayat dia bukan tidur. Begitu juga dengan kata nafi bukan. Bukan hadir di hadapan kata nama atau frasa nama. Dalam bentuk rumus, bukan plus kata nama atau frasa nama. Contoh, itu bukan meja saya. Pelajar tahu meja saya itu ialah frasa nama. Jadi kata nafi yang tepat yang digunakan ialah bukan. Pelajar tidak akan membina ayat, itu tidak meja saya. Tidak akan membina ayat seperti itu. Contoh yang kedua ialah penggunaan kata pemberi dalam bentuk rumus. Pada peringkat STPM, kata pemberi ada 3, adalah merupakan. Penggunaannya juga berbeza kecuali kata pemberi ialah dan merupakan boleh bertukar ganti kerana hadirnya sebelum frasa nama. Nah, sebagai contoh, program itu adalah merupakan langkah yang diambil oleh kerajaan. Pelajar akan tahu ayat ini mengandungi kesalahan penggunaan kata nafi kerana kata nafi tidak boleh hadir lebih daripada satu. Contohnya adalah merupakan tu kedua-duanya ialah kata nafi. Ataupun contoh ayat lain, mereka adalah adik-beradik susuan. Pelajar akan mengelakkan ayat seperti ini kerana adalah tidak boleh hadir di hadapan frasa nama, adik-beradik susuan. Ayat yang betul ialah mereka ialah adik-beradik susuan atau mereka merupakan adik-beradik susuan. Okey, berdasarkan ujian pra dan ujian pasca. Setelah dilaksanakan formula musta dalam PDPC tata bahasa, kita boleh melihat pencapaian melalui ujian pasca lah. Berdasarkan raja ini ada 2, iaitu biru dan oren. Biru ialah ujian pra, oren ialah ujian pasca. Untuk makluman, untuk ujian ini hanya 5 soalan sahaja yang dikemukakan sebagai penanda aras untuk peringkat awal. Jadi berdasarkan raja ini kita nampak bahawa warna oren mengatasi warna biru setelah pelajar mengaplikasikan formula musta semasa menjawab soalan. Okey, selepas soalan pasca tadi, analisis soal selidik diberikan kepada pelajar untuk melihat keberkesanan formula musta sebagai kaedah pembelajaran. Okey, ada 5 soalan. Daripada graf itu kita akan dapati 100% pelajar bersetuju bahawa formula musta ini seronok. Seronok belajar menggunakan formula musta. Kemudian 100% pelajar juga bersetuju bahawa formula musta ini senang dihafal. Mereka mudah menghafal untuk menjawab soalan. Kemudian 90% pelajar bersetuju bahawa formula mustar mudah diaplikasi semasa menjawab soalan. Ada 10% pelajar yang tidak bersetuju. Hal ini melibatkan pelajar yang dalam kelompok pelajar lemah ataupun amat lemah. Tempoh pengaplikasian formula mustar iaitu sebulan hingga sebulan setengah kemungkinan tidak memadai untuk pelajar yang lemah. Pelajar yang lemah perlu melibatkan proses pengayaan yang berulang-ulang kali.
Okey, yang seterusnya 95% pelajar bersetuju untuk bersetuju bahawa formula musta dapat meningkatkan ilmu tata bahasa. Manakala 98% pelajar bersetuju bahawa formula musta dapat meningkatkan markah mereka. Okay. Cadangan kajian seterusnya. Yang pertama, maklum balas agak positif iaitu pelajar lebih berminat untuk mempelajari tata bahasa. Yang kedua, bagi pelajar lemah, kaedah pengayaan boleh dilakukan dengan meminta mereka menjawab kuis atau kaedah congak sebelum PDPC bermula. Dan yang ketiga, rumus musta akan terus digunakan dalam PDPC sepanjang semester 2 dengan ditambah baik dan disebar luas kepada sekolah-sekolah yang berdekatan. Dan yang keempat, kajian lanjut tentang penguasaan tata bahasa perlu diperincikan dengan rumus yang lebih mudah. Untuk makluman, formula mustal ini berfokus kepada aspek morfologi. Aspek sintaksis perlu dilihat dengan lebih mendalam, memandangkan sintaksis agak complicated. Okey, sekian, terima kasih. Begitu hadiran sekalian, pembentangan daripada peserta keempat. Untuk meneruskan majlis petang ini, saya mempersilakan pihak juri bagi sesi soal jawab. Dipersilakan. Okey, saya bagi can pada Puan Nurul dulu. Okay, terima kasih Tuan Haji. Tanya Puan Susila, Cikgu Susila lah ya. So saya sendiri pun dulu menghadapi masalah dengan tata bahasa. Ini ada satu pendekatan yang baik untuk kita betul-betul bina ayat dari segi betul kan, macam itulah. Sebab dulu masa sekolah memang saya BM, Alhamdulillah nasib baik A1 waktu SPM. Dan kemudian saya pergi belajar other languages lah. So, jadi di situ pendekatan waktu kita sekolah, saya sekolah dulu dengan masa saya belajar bahasa lain tu memang sangat berbeza. Diorang ada formula-formula begini. So saya nampak di sini akan memberi kita punya future generation akan lebih pandai berbahasa Melayu lah dengan konteks yang betul, penggunaan yang betul. So, jadi sekarang ni saya nak tanya, adakah konsep mustar ni, rumus mustar ni, saya teringat Pendika Bujang Lapuk Pendika mustar. Apa tu? Musang berjanggut. Kalau mustar tu Puan Musang berjanggut. Adakah rumus ni kita boleh apply juga untuk lower form? Adakah ini khusus untuk tingkatan 6 ataupun kita boleh bawa turun lower down untuk perdana. Ni kelas dipanggil kelas perdana. Kelas perdana, betul. Turunkan untuk tingkatan 1, 2, 3 untuk basic foundation untuk further on macam tu. Okey, baik. Terima kasih Puan Nurul. Ya, saya faham soalan tu. Untuk pengetahuan, tata bahasa dia sama saja ilmu tu dari sekolah rendah sehingga ke peringkat universiti sekalipun. Jadi saya rasa boleh, agak sesuai dan dia lebih menarik perhatian berbanding kita menguraikan secara ayat demi ayat macam tu. Jadi kalau kita paparkan dalam bentuk rumus, saya rasa pelajar sekolah rendah pun boleh membina ayat dengan lebih tepat lah. Sesuai lah saya rasa untuk semua peringkat, cuma mesti dalam kawalan. Dalam kawalan lah. Nak digunakan boleh tetapi mesti dalam kawalan. Begitu. Maksud dalam kawalan tu macam mana cikgu? Ialah maksudnya kita kalau untuk rumus tadi macam yang saya maklumkan dalam ilmu morfologi maksudnya asas boleh, tetapi kalau melibatkan ayat majmuk dan sebagainya ada beberapa tajuk seperti kata pemeri tadi tu kena tengok lain lah. Kalau dalam bentuk ayat majmuk, sebab bahasa ni fungsi dia boleh berubah bergantung kepada ayat tu lah. Itu maksud saya dalam kawalan tu. Maknanya tidaklah bahasa ni boleh digunakan dalam semua keadaan. Maknanya kena tengok jugalah. Saja. Okey, soalan saya mudah je cikgu. Cikgu adakah guru cemerlang? Ya, saya. Itulah. Okay. Ingat Puan Nurul kena ingat guru cemerlang ni dia banyak dia punya inovasi dan intervensi dia. So kalau dalam grup guru cemerlang memang kewajipan dia lah. Satu saya cakap lah, persoalan dia masih lagi ramai pelajar-pelajar orang Melayu sendiri
saya anggap gagal dalam bahasa Malaysia. Saya pun tak faham. Jadi apakah rancangan cikgu untuk cikgu punya musta ni? Okey, perancangan masa depan saya berhasrat untuk menzahirkan dalam bentuk buku lah sebagai panduan, sebab saya nak buat dalam bentuk e-book saya rasa kurang sebab bahasa Melayu ini diaplikasikan pada semua peringkat. Peringkat rendah sehingga yang bekerja sekalipun memerlukan penggunaan bahasa yang betul. Jadi kalau ada rujukan yang bercetak yang boleh disimpan secara kekal, itu adalah lebih baiklah. Jadi saya berasa untuk menzahirkannya dalam bentuk buku lah. Okay, saya syorkan cikgu buat e-book. Okay, e-book ni sebagai satu KPI untuk guru cemerlang lah. Sebab bila dia menghasilkan e-book, pertama sekali dia boleh ambil kesilapan tata bahasa. E-book tentang kesilapan tata bahasa. Jadi kita boleh membantu bagi satu modul kepada guru-guru untuk dia sendiri memperbaiki. Kadang-kadang guru-guru waktu dia menyampaikan PDPC dia pun kadang-kadang dia terlalu menggunakan kata-kata moden. Jadi kita kata tak sesuai dengan tata bahasa dia. Jadi kalau ada satu benda yang boleh membantu cikgu dan juga komuniti, saya syorkan cikgu lah terus untuk menghasilkan satu intervensi yang berterusan dalam musta ni, e-book musta macam tu. Boleh cikgu? Cikgu di sini dia tak menolak kerja sebenarnya. Tahniah cikgu satu idea yang bagus. Saya akan fikirkan. Terima kasih. Baik. Terima kasih para juri dan tahniah kepada pembentang. Bagi penonton yang baru sahaja bersama kita sedang bersiaran secara langsung dari Studio 2 Sesi Selari Sidang 8, Pembentangan Kajian Tindakan Kolokium Pendidikan Tingkatan 6 Peringkat Kebangsaan kali ke-5. Tibalah giliran pembentang kelima iaitu Dr. Kasthuri, anak perempuan Veratharaju dengan tajuk Quest After the Use Me to Increase Vocabulary Works Among the 5 Muid Students in a Secondary School in Penang Island. Dipersilakan. Can you teach me how to spell these words? Teacher, could you please help me to find the meaning of the words? Teacher, I need help to learn English. Teacher, how can I construct a simple sentence? All these phrases have been a common phenomenon being an Ummi teacher for my students in my daily life. Therefore, let me introduce you to the title of my study, that is, Quest After the Used Me to Increase Vocabulary Words Among the 5 Muid Students in a Secondary School in Penang Island. Good day to the panel of judges and dear audience. First and foremost, let me take into the journey of my students. The sample of my study are 5 out of 12 students from an upper secondary school in Penang Island. My students became a sample due to these reasons. They come from a low social economic status family whereby they are being brought up by their sole breadwinner parents, a single mother or father. Besides that, they were lacking in the initiatives to learn English, especially to learn new vocabulary words by themselves. Few of them have also been working as part-time workers at any nearby places they were able to reach out. Therefore, they were not being exposed to speaking English or even to read English materials. Hence, the journey started when I had some observations with my students. Based on my observations and marking of essay, I've noticed that they were lacking in sufficient vocabulary, comprehensive skills, and also in writing complex sentences, especially when it comes to writing complex sentence for essay. Essay
encompass two parts, which is question 1 and question 2 for muat writing component. Therefore, for question 2, the marks 60 is the full marks. Hence, they have to obtain at least 30 marks to ensure that overall writing component reach at least 45 of 90 marks. I had challenges when I was marking the 5 of their essays, especially when it comes to constructing sentence. They were only able to construct simple sentence as compared to complex sentences. Besides that, adding on with errors and mistakes of spelling, not only that, insufficient vocabulary was also one of the hindrances that they face when they come to writing. Therefore, let me introduce you to the general objective of this study. The general objective of this study is we expect the students to pass the general muat exam with at least band 3, and the contribution also comes from the writing component, whereby we expect them to obtain at least 45 or over 90 marks. Next, the specific objective of this study is at least the students should be able to learn 5 new words per week. Next, they should utilize the 5 words that they learn, at least 5 to 10 or more words in a week through their writing when they construct simple sentence or even complex sentences. Next, the research method. How did I introduce this study to my students? Based on my preliminary study, as I've said earlier, based on my observation and essay marks as the intervention of the study, I had come up with this research with my friend. Well, how did I go about with the instrument? I introduced a flashcard strategy of Untitled, which is more of self-learning strategy. The students were being exposed on how to collect the material, and the project, or what do you call this, the instrument has been named as Untitled. So what is Untitled? Untitled is a collection of recycled materials, of printed materials such as newspaper, magazines, journals, or even old storybooks, together with other recycled materials such as, or can say that more of like other recycled things such as cans, food wrappers, and also anything sufficient, reliable for the students to read and derive words, new vocabulary words for them to use in their process of making the flashcard strategy. So, upon collecting these items, they have to look into the 2 category of words, which is going to be semi-familiar and unfamiliar words. So, in these 2 categories, they have to categorize the semi-familiar and unfamiliar words. They were also taught dictionary referencing skills, whereby they were taught how to find for the meaning of the words and write down the meaning of the words on the flashcards. So 2 categories with 2 different colors of pen, and they have to write down the meaning of the words. Each day before they come to school, usually the days that I have focused for Thursdays and Fridays, before school and after school hours, they have to develop the card. Once they develop the card, they have to take back and they refer it daily. It is going to be like a bedtime story for them, whereby they will look into the cards before they sleep. Consciously and unconsciously, learning occurs when they look at something, as practice makes it perfect. So the time duration was 20 minutes before and after for the selected dates of Thursday and Friday. This is how I started with that instrument. Along the way, the students were given
8 weeks to accomplish the task. However, unfortunately, what we were expecting did not turn out to be. There were flaws. From the student side, I could see gradually the interest to create the flashcard strategy has deteriorated. From week 1 to week 5, they were able only to collect 5 words or to create 5 words and to learn 5 words. End of the day, I have to think for a second thought. How could I help them? Well, along the way, as the instrument was delayed in the development, I was also looking into their marks for essays that I've given. At least 2 essays per student. So 5 samples, at least minimum 2 essays. So they were supposed to use the words that they have created in their writing and usually related to environmental questions. What I have found that their interests were lacking and things has to be done. Therefore, I had to change the strategy. Well, I gave them a different way of thinking. How they can make things in a fun way and learn in a very exciting way so that learning can be more meaningful per se. What happened? I had to create a strategy, a new strategy which is known as vocabulary tree. They're going to do the same way how they have developed the flashcard strategy, but here I've given them the empowerment and autonomy to think out of the box. They were given suggestions to create the vocabulary tree, but the means of doing it, it depends on how they're going to do it. The time is going to be the same on Thursdays and Fridays, 20 minutes before and after the school. However, their creativity is theirs. Therefore, I could see the changes in their behavior, in their habits. Every day, not only the 5 of them, but also their friends, they were helping each other by collecting the used me materials and they passing it to their friends, 5 of the samples of the study. I could see the vocabulary tree was blooming prosperously, with more adding on of words, and new words have been accumulated and it was expanding tremendously. So the changes have been witnessed here. Well, how do I know what happened to my students? How do I compare? I had to look into their take-off value marks when they came into the school as compared to the actual MWET exam results. What I had noticed, the students, 5 of them, who fall in category of band 2 have improved to band 3 and band 4 when the actual results were out. This was mind-blowing, and out of nowhere they have bloomed to gradually improve. Along the way they have learned new vocabulary, they had constructed complex sentences as compared to the initial stage. Towards week 6, 7 and 8, the development of vocabulary tree had been tremendously improved. Therefore, what can I say? I can say that if you opt for a second choice, they were given the empowerment and autonomy to develop their own phase of self-learning strategy, they were able to make miracle. End of the day, what I can say, you can make differences because every one of them are unique. Well, in conclusion, this strategy, from flashcard strategy, it became vocabulary tree strategy the students have developed gradually. And it has actually benefited the slow learners tremendously, even though a lot of perseverance and hard work had to be put in, but they have developed gradually along the way. And this had made a lot of difference in my students' life. Well, as the saying goes, practice makes it perfect. And of the day, they were able to make a lot of differences in their life. And the proof was shown from the results that I've obtained.
All 5 of them were able to obtain band 3 and above. So precisely 4 with band 3 and 1 with band 4. And I attained 100% passes for my class. This study not only could be constrained for the subject of writing or learning vocabulary per se, but it can be implemented in other components and across the curriculum. Therefore, if time permits, more in-depth research could be done on this. With that, I end my poster presentation. Thank you very much for patiently listening to my study. Thank you. Terima kasih pembentang kelima. Jika bersedia, pihak juri dipersilakan untuk sesi soal jawab. Okey. Selamat petang, Dr. Kasthuri. Selamat petang. Okay, first of all, thank you for your initiative regarding to vocabulary enrichment. What I understand, you try to create some sort like a process or methodology to improve the vocabulary. And what I see, you are at the end of the presentation, you show me is the vocabulary tree. So how many tree already produced by your student? Okay, and what type of the tree? And the main focus for this vocabulary, is it you see the more better result on speaking or writing or hearing? Because related to the MUET standard. Okay. Thank you very much, Tuan Haji. Actually, I was looking into the vocabulary enhancement for writing component, first of all, and indirectly it also improved in other components like speaking, apparently. Okay, good. Thank you. Congratulations. Thank you, Tuan Haji. Thank you so much, Dr. Kasthuri, for your presentation. Firstly, I would like to say you should be happy that your students passed that barrier. You look so down when you were presenting. It's like, oh, you should be happy. So anyway, yes, it was a good initiative to increase the vocabulary of your students. However, is there any like method of the tree is in a classroom? It was in the classroom until we had to take it out and we have assembled it because of the next class. Yeah, but it's maybe a good approach maybe for in the future that you could make it all digitalized. Correct. So you could like monitor somehow in the long run towards the exam day, the MUET exam day, right? So maybe you could like later on digitalize everything. It'll be better. So if it's in the class, you have to take it down, and somehow rather the piece will get lost along the way. So yeah, that's just my suggestion that maybe you could digitalize everything so that they could remember and everything, apply all those words in their further sentence constructing journey. So yeah, that's just my suggestion. Thank you, Puan Nurul. I think it's a very good suggestion. Apparently, because we are moving towards the digital era, I will look into it for the future research per se. Thank you very much. Congratulations again, Dr. Kasthuri. Thank you very much, Tuan Haji Zamri and Puan Nurul Nadia. Okay. I'm happy because I get band 4 for MUET. Okay, thank you. Thank you, Tuan Haji. Yes, thank you. Terima kasih para juri atas sesi soal jawab sebentar tadi dan tahniah kepada pembentang. Kolokium kita pada petang ini diteruskan lagi dengan pembentangan yang ke-6 iaitu Puan Roslina binti Abdul Latiff dengan tajuk Like Camera Action. Dipersilakan. Warahmatullahi wabarakatuh, and good day everyone. I am Puan Roslina binti Abdul Latiff, and I'm a MUET teacher teaching in SMKA Sultan Muhamad, Batu Berendam, Melaka. And today I would like to share with you my action research that I completed with my Low 6 students, and it is entitled Lights, Camera, Action.
acting out scenes from films in reducing anxiety levels among lower 6 students. All right, let me just talk to you a little about my school. So my school is situated in Batu Berendam, Melaka. It is SMKA Sultan Muhammad, and it is only about 15 minutes away from the most iconic sites in Melaka. And something about my school, it is the only school offering the religious stream for STPM. So the students that come into Sultan Muhammad would be from all over the state, as far as Jasin, Melaka, or Alo Gajah, or even further than that. All right, and then I'd like to show you this action research that I did. What was the problem that sparked me into doing this action research? So these were the problems that occurred during my class. It is a common phenomenon that students who enter Sultan Muhammad would tend to be very self-conscious, very reserved, and very silent, very silent even during the speaking lessons. Oh yes, by the way, before I go any further, this picture is just for illustrative purposes only. These are two of my good students. Something about the speaking lessons, when students tend to not speak in class, it's going to be something that's worrying, because speaking is an integral part of the MUET paper. The MUET speaking test is a component of the Malaysian University English test. It has a weighting of 25% of the whole of the MUET paper. So whether they like it or not, the students should be able to voice out their opinion in English in a very clear way. So what are my reflections of past lessons? From past lessons, I have discovered that students tend to volunteer and orally answer questions more when, first of all, they feel less threatened. Excuse me. They feel less threatened in a sense that their ego will not be hurt. They feel safe when they are speaking. The second instance where I see the students tend to speak more is when the general atmosphere in the class is more relaxed and more fun. So from these two observations that I made, I have embarked on this quest on finding what lessons, what type of lessons that will be working for my students, especially for my especially for the speaking paper, because it is very important for them to be practicing their speaking a lot in class. So what are my research focus and research objectives? So this is my research focus. It attempts to determine whether the period of silence during speaking lessons could be remedied by lowering the students' anxiety level. Second, by making the class more fun with acting out the scenes from movies, and also wanting the students to move about during the lessons and not to remain static in one place. And this is my research objectives. It is to investigate if adopting role play in lessons will reduce the students' inhibitions in class, and also whether having fun activities will encourage the students to speak more. So who was my target group during this action research? So these are the participants. It is from my lower 6 Baidawi. This class is made up of 23 male students. Upon entrance during this particular year, the students were divided according to their genders. And it just so happened that I was teaching this group of young men, and I felt that it is better for me to use them because in my research, because I could do this research during my time in class, and this would not interfere with another teacher's schedule. The background education of these students, they are all from the religious stream during their secondary schools. This is the students from Sultan Muhammad who enter Sultan Muhammad.
And the feeder schools that come to our school are from the SABK school. This is the Sekolah Agama Bantuan Kerajaan, or the Government Assisted Religious School. This makes a huge bulk of the students here in Sultan Muhammad. And then we have a handful of them from the SMKA and SMK students. The language level for my students, I would say they would be from the intermediate and lower intermediate level to the beginners level. They tend to be very self-conscious during lessons. What was my research implementation? So with this group, I've decided to break them up into smaller groups of 2 to 3 students. I feel that smaller groups will encourage more participation from each member. And the task that they need to do was given to them, printed out nicely and clearly, so that they can understand exactly what I want of them. It was for them to select their favorite scenes from movies. I also informed that I did not particularly want them to choose English movies, because it can come from any language that they want. For instance, from BM movies, from Bahasa movies, or even from the Korean movies. And also, I gave them ample time for them to write out the dialogues. So the dialogues were written in English, and then it was sent to me for checking. And then after checking, I returned it back to them, and more time were given for them to practice. And then when everything is ready, we had the acting out of the scenes during one of the lessons that we had in class. So a little bit about the task. I also created a challenge for them. I feel like it is going to give them another level of enthusiasm for them to do well. So I told them that their performance will be judged. And I would be selecting 3 of the best groups that presented for this task. And then this task was made more fun when I always refer to it as the fun speaking activity. I kept on repeating the word fun activity because I would like to reinstate the fact that they shouldn't take themselves so seriously. They shouldn't be so afraid, and they should just relax and present themselves and be creative at that. Also, I have included the prizes that consisted of the packets of Party Packs chocolate. So this, although the value is not so much, but I could see that they were really enthusiastic in wanting to win this. And then the interesting findings that I found during this research are these 2 things. It is that the participation by the students, it totally showed that the students were really serious in wanting to do well. It was evident in their effort in writing out of the writing out the dialogue, and also practicing and during presentation as well. And also, another thing that I noticed is the selection of movies. The choice of movies were only from the Malay movies. Actually, I find this to be quite interesting, and it was evident also that the students were very clear that the choice of scenes was fundamental in them winning. So most of them would be choosing from iconic scenes from hit movies like Pascal and Police Evo. There were also about 2 groups that actually presented a scene from the legendary P. Ramlee movies, which was quite iconic and quite fun to watch. And this is one of the choice of the iconic scenes of the movies by the winning group. This is a movie. This is the reenactment of a very famous scene from the hit movie Pascal by the winning group. It is also very heartwarming because I could see that the students who were very reserved in class actually were able to speak very well and present very well, and even ended up to be the best team during that day. And
what I learned during this task is actually the students have it in them. It's only the fact that we need to get the right things and get the right motivation for them to actually speak up. So what did I learn? I have, among other things, I have learned these three things during my action research. To reduce anxiety level in class, as a teacher, I would need to, first of all, instill the feeling of empathy among students, as opposed to being judgmental. So I should be reminding the students and instill the feeling that they need to be kind towards one another, especially during speaking lessons. Number two is I need to remind the students to support one another during speaking. Supporting would mean giving their 100% attention to what the other speakers are saying, and then also to reinforce and also I need to reinforce the fact that corrections by the teacher is not a criticism on their part. It's not a criticism at all, because the students would actually benefit in the correction that the teacher made, even though it's in front of the class, because it's going to benefit not just them, but the rest of the class as well. So what is the direction of future research? I believe that as a teacher, we can explore more fun activities that could be more authentic activities, for instance, that the students may engage in their daily lives. And that is all I think I want to share with you. Thank you for listening. Begitulah berakhirnya pembentangan dari peserta kita yang keenam yang menggunakan teknik beraksi di hadapan kamera dalam kajian beliau. Hadirin penonton sekalian, sama-sama kita mengikuti sesi soal jawab. Dipersilakan. Okay, thank you so much, Cikgu Silakan Puan Roslina. Nurul. Sorry, Tuan Haji. I go first. Okay, thank you so much for presentation. It was really a really great presentation. So I really the fact that you find a way in instilling the confidence levels in your students. Because I myself understand what they are going through, because I myself learned another language where I had to speak other than BM in English. And yes, the confidence level is not there, other than we just going to practice and later on gain that self-confidence. I really like kudos to teacher for this. So yeah, maybe like one of the suggestions that I could like make is that for your future research, I guess, yes, a lot of activity fronts with tons of rewards at the end, just like kids, small kids, where they would do something out of like the reward behind it. So yeah, one of the things that I could suggest is that maybe more this type of activities, other than just drama, maybe like a singing competition, translating all those, not really like singing kan, macam just another way of making English fun and building that self-confidence in talking in English. So yeah, that would be just my comments. But kudos teacher, really appreciate your effort in gaining the self-confidence. Thank you, Puan Nurul. Okay. First of all, Assalamualaikum Puan Roslina. Binti. Waalaikumsalam, Haji. Yeah. Dari Melaka, dari Melaka. Okay. Yes, that's right. Ahmad Nisbu cakap pada pelakon dia apa? Speak. Cakap. Semua orang kaku, tak boleh nak cakap depan kamera. So, some sort like storytelling. So, before you start to talk, you need some ideas. You kena ada. So, you kena ada script. You try to memorize everything, so on and so forth. So, saya nampak di sini is good method to without speaking, you tak boleh memorize a lot of vocabulary and so on.
So saya nampak ada satu usaha, cuma bukan video ke apa ke, kalau cikgu ada nampak, sebab budak sekolah agama ni mungkin cakap Arab ni. Sekolah Sultan Muhammad ni, dia basically dia Arabic. Ya, betul cikgu. Yes, that's correct. Tuan Haji, dia perlu ada bahasa Arab untuk mengikuti STPM di SMK Sultan Muhammad. So kalau usaha yang baik, kalau boleh next, kalau incoming dalam ada presentation ni mana cikgu masukkan lebih banyak bukti lagi. So dengan bukti ni pengukuhan kepada you punya intervensi. How you do the intervensi, itu yang kita nak nampak. Jadi student tu action ke, jadi cepat involve dalam kita punya persiapan untuk MUI ni. Betul cikgu? Okay, tahniah that's cikgu. such a good idea. Okay, thank you Tuan Haji. True, I was like expecting to see a scene of Pascal that your student created. Best kan? Okay, terima kasih. Terima kasih kepada pembentang ke-6 dan para juri. Selesai sesi soal jawab pembentang ke-6, seterusnya dipersilakan pembentang terakhir bagi sesi pembentangan pada petang ini, iaitu Puan Wong Yu Min, Puan Chiu Fong Yi dan Puan Te Pek Fang. Dan tajuk pembentangan mereka ialah meningkatkan kemahiran, meramalkan kuasa ejen pengoksidaan dan ejen penurunan berdasarkan nilai E0 dengan menggunakan teknik zigzag. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Dan selamat petang kepada para panel dan juga kepada para hadirin sekalian. Okay, nama saya Wong Yumin. Saya merupakan seorang guru kimia daripada SMK Gajah Berang. Bersempena dengan tema Kolokium, Kreativiti dan Inovasi Melestarikan Kecemerlangan Pendidikan, tajuk kami adalah berkenaan dengan subtema Transformasi Pengajaran dan Pembelajaran PDP dalam mencapai kecemerlangan. Pada hari yang mulia ini, saya berdiri di sini untuk membentangkan satu kajian yang bertajuk meningkatkan kemahiran meramalkan kuasa ejen pengoksidan dan ejen penurunan berdasarkan nilai keupayaan elektrod E0 dengan menggunakan teknik zigzag. Okay, pengelidik bersama untuk kajian ini ialah Puan Chiu Fong Ying dan juga Puan Te Pek Fang yang juga merupakan guru kimia SMK Gajah Berang. Next. Okay, berikut merupakan abstrak kajian kami. Okay, kajian ini dijalankan bagi membantu pelajar yang lemah dalam topik elektrokimia untuk menguasai kemahiran meramalkan kuasa ejen pengoksidan dan ejen penurunan berdasarkan nilai keupayaan elektrod piawai E0 supaya mereka dapat menjawab soalan topik elektrokimia dalam peperiksaan mata pelajaran kimia tingkatan 6 dan justru itu dapat meningkatkan peratus kelulusan pelajar tingkatan 6 dalam mata pelajaran kimia semester 2 dalam peperiksaan STPM tahun 2018-2019. Nah, kajian ini dijalankan hasil daripada kebanyakan pelajar tingkatan 6 untuk kohort tahun 2018 dan 2019 ini, terutamanya pelajar yang mempunyai asas yang lemah dalam mata pelajaran kimia tingkatan 6 menghadapi masalah untuk memahami dan menjawab soalan yang menguji kemahiran pelajar untuk meramalkan kuasa ejen pengoksidan dan ejen penurunan berdasarkan nilai E0 dengan tepat. Tinjauan awal telah dijalankan melalui semakan soalan latihan pelajar, pemerhatian dan juga ujian pra. Hasil tinjauan menunjukkan bahawa kebanyakan pelajar yang lemah dalam mata pelajaran kimia semester 2 tidak dapat menguasai kemahiran menjawab soalan dalam topik elektrokimia dengan tepat. Perancangan tindakan difokuskan kepada pendedahan teknik di kalangan pelajar untuk meningkatkan kefahaman dan penguasaan kemahiran meramalkan kuasa ejen pengoksidan dan ejen penurunan dalam suatu tindak balas redox berdasarkan nilai E0, iaitu teknik zigzag. Seramai 35 orang pelajar tingkatan 6 berserta dengan 3 orang guru terlibat dalam kajian ini telah diselesaikan dalam tempoh 4 minggu. Keputusan ujian pos telah menunjukkan bahawa peningkatan prestasi pelajar berbanding dengan ujian pra. Dapatan pemerhatian dan mubal pula menunjukkan bahawa pelajar lebih memahami, berminat dan seronok belajar topik elektrokimia melalui penguasaan teknik zigzag. Next.
Okey, seterusnya adalah refleksi pengajaran dan pembelajaran lalu. Pelajar tingkatan 6 bagi kohort tahun 2018-2019 yang lemah dalam mata pelajaran kimia, iaitu pelajar yang memperolehi grade C, negatif, D+, dan D atau F dalam ujian selaras 1 semester 2 tahun 2019, menghadapi masalah untuk memahami dan menjawab soalan yang menguji kemahiran pelajar untuk meramalkan kuasa ejen pengoksidan dan ejen penurunan berdasarkan nilai keupayaan elektrod piawai inot dengan tepat. Hal ini dapat dibuktikan daripada pemerhatian kebolehan atau kefahaman pelajar dan simakan soalan latihan pelajar sewaktu pengajaran topik elektrokimia semasa pembelajaran dan pemudacara PDPC di dalam kelas. Analisis ini juga didapati daripada jawapan pelajar bagi soalan yang menguji kemahiran untuk meramalkan kuasa ejen pengoksidan dan ejen penurunan berdasarkan nilai inot dalam ujian selaras 1 semester 2 tahun 2019 yang telah dijalankan pada bulan 4 Mac 2019 yang lepas. Berikut analisis antara kesiapan pelajar yang dapat dikesan semasa pelajar menjawab soalan ujian. Yang pertama ialah mereka kosongkan soalan dan langsung tidak cuba menjawab soalan menguji kemahiran pelajar untuk meramalkan kuasa ejen pengoksidan dan ejen penurunan berdasarkan nilai inot. Dan kedua, mereka gagal menjawab soalan dengan betul dan tepat bagi soalan yang menguji kemahiran pelajar untuk meramalkan kuasa ejen pengoksidan dan ejen penurunan berdasarkan nilai inot. Next. Okey, seterusnya kita lihat pada fokus kajian. Daripada refleksi PDPC, didapati kebanyakan pelajar tingkatan 6 untuk kohort tahun 2018 dan 2019, terutamanya pelajar yang mempunyai asas yang lemah dalam mata pelajaran kimia, tidak dapat menguasai kemahiran yang pertama, mengenal pasti ejen pengoksidan dan ejen penurunan dalam suatu tindak balas redox atau elektrod. Yang kedua, meramalkan kuasa ejen pengoksidan dan ejen penurunan berdasarkan nilai inot. Dan ketiga, mengaplikasikan kemahiran meramalkan kuasa ejen pengoksidan dan ejen penurunan berdasarkan nilai inot dengan tepat. Dan masalah ini berlaku dalam kalangan pelajar ini kerana mereka tidak memahami konsep keupayaan elektrod piawai inot kerana lemah dalam penguasaan pengetahuan dan pemahaman dalam bidang elektrokimia. Selain itu, pelajar ini mungkin fobia dengan topik elektrokimia kerana mereka gagal menguasai konsep menganalisis tindak balas redox semasa mereka belajar topik tindak balas redox dalam mata pelajaran kimia semasa di tingkatan 5. Nah, pada pendapat mereka, topik tindak balas redox terutamanya dalam mengenal pasti ejen pengoksidan dan ejen penurunan dalam suatu tindak balas redox adalah amat sukar dan juga amat susah untuk difahami. Jika perkara ini tidak ditangani, ia akan menjadi lebih teruk. Nah, pelajar yang lemah ini akan terus patah semangat untuk berusaha dalam peperiksaan STPM semester 2 tahun 2019 serta akan cuba untuk skip topik elektrokimia yang merupakan topik yang sangat penting daripada 7 topik dalam mata pelajaran kimia semester 2. Nah, tujuan utama kajian ini diharapkan adalah untuk mencapai maklumat untuk menaikkan semangat pelajar dalam mempelajari mata pelajaran kimia semester 2. Selain itu, pelajar juga dapat membuktikan bahawa mereka bukan golongan lemah yang tidak mampu untuk menguasai topik elektrokimia. Next. Di akhir kajian ini, kami berharap agar dapat mencapai objektif-objektif yang berikut. Yang pertama, memperkenalkan satu kaedah pengajaran dan pembelajaran PDP yang mudah dan berkesan untuk membolehkan pelajar menguasai kemahiran meramalkan kuasa ejen pengoksidan dan ejen penurunan berdasarkan nilai inot. Dan kedua, untuk meningkatkan minat pelajar dalam mempelajari topik elektrokimia dan seterusnya dapat meningkatkan kefahaman mereka dalam topik elektrokimia bagi mata pelajaran kimia semester 2. Dan ketiga, meningkatkan peratus kelulusan pelajar tingkatan 6 bagi mata pelajaran kimia dalam peperiksaan STPM semester 2 tahun 2019. Okey, dan keempat, meningkatkan PNGK mata pelajaran kimia STPM dalam peperiksaan STPM semester 2 tahun 2019. Next. Okey, berikut merupakan kumpulan sasaran dan kumpulan sasaran terdiri daripada 35 orang pelajar daripada tingkatan 6 dan 5 orang adalah daripada kelas 6AF1, 13 orang pelajar daripada 6AF2 dan 17 pelajar daripada 6AF3. Dan ke 35 orang pelajar ini mempunyai asas yang lemah dalam kimia dan kemudian mendapat grade C negatif, D, lepas tu D+, dengan F dalam peperiksaan ujian selaras 1 yang dijalankan. Okay, next. Okay, kajian ini dijalankan berdasarkan 3 aktiviti yang utama yang merangkumi beberapa langkah yang terperinci. Dan langkah pertama adalah aktiviti 1, ujian pra. Ujian pra ini dijalankan sebelum sesi bimbingan bermula kepada 35 orang pelajar sasaran dan ujian pra diberikan kepada kumpulan sasaran untuk mengesan sejauh mana kefahaman dan juga keupayaan mereka dalam menjawab soalan yang menguji kemahiran pelajar untuk meramalkan kuasa ejen pengoksidan dan ejen penurunan berdasarkan nilai inot.
Dan item ujian pra merupakan item soalan subjektif, iaitu 4 soalan struktur yang terdiri daripada 10 sub soalan dengan jumlah markah penuh 10 markah. Nah, aktiviti kedua merupakan pendedahan kepada teknik zigzag. Selepas mengimak jawapan pelajar, kertas jawapan ujian pra pelajar tidak dipulangkan dan jawapannya tidak dibincangkan. Sebaliknya, mereka diperkenalkan dengan teknik zigzag melalui satu taklimat yang telah diadakan. Dan dalam aktiviti 2 ini, langkah pertama iaitu pengenalan teknik zigzag. Pengenalan teknik zigzag yang merangkumi 5 langkah. Yang pertama adalah menyusun persamaan setengah bagi tindak balas elektrod daripada nilai E0 yang lebih negatif kepada nilai E0 yang lebih positif. Dan kedua, mengenal pasti ejen pengoksidan dan ejen penurunan dalam suatu tindak balas elektrod. Dan ketiga, mengenal pasti spesies yang dinyatakan berdasarkan kehendak soalan. Dan keempat, mengaplikasikan teknik zigzag ini di mana spesies atau ejen penurunan yang mempunyai nilai E0 yang lebih negatif mampu menurunkan spesies ejen pengoksidan yang mempunyai nilai E0 yang lebih positif atau sebaliknya, serta meramalkan dan mengenal pasti kuasa ejen pengoksidan dan ejen penurunan berdasarkan nilai E0. Langkah kedua pula, guru akan membimbing pelajar untuk menguasai teknik zigzag, dan langkah ketiga, pelajar akan diberikan lembaran kertas teknik zigzag yang mengandungi satu contoh soalan yang akan menguji kemahiran pelajar untuk menguasai kuasa ejen pengoksidan dan ejen penurunan berdasarkan E0 berserta dengan skema jawapan yang betul dan tepat. Dan C ketiga iaitu aktiviti 3, ujian post. Ujian post akan diadakan setelah 2 minggu pelajar diajarkan dengan teknik zigzag dengan menggunakan set soalan yang sama dengan ujian pra. Dan langkah 1 di bawah aktiviti 3 iaitu soalan ujian post akan diedarkan kepada pelajar, dan kemudian langkah kedua, pelajar akan menjawab semua soalan dalam ujian post dalam masa yang telah ditetapkan iaitu sebanyak 20 minit. Next. Yang ini merupakan teknik zigzag yang diperkenalkan. Next. Okey, yang ini merupakan teknik zigzag yang mana kita ada langkah 1, 2, 3, 4, 5, dan ini adalah garis panduan untuk membimbing pelajar dalam menjawab soalan yang berkenalkan untuk meramalkan ejen pengoksidan dan ejen penurunan. Next. Okey, yang ini adalah soalan ujian pra dan ujian post. Okey, next. Okey, seterusnya kita tengok analisis tinjauan masalah. Untuk analisis pemerhatian pula, berdasarkan pemerhatian selepas kajian dijalankan terhadap kumpulan sasaran, didapati bahawa pelajar lebih berupaya dan berkeyakinan untuk menjawab soalan peramalan kuasa ejen pengoksidan dan ejen penurunan berdasarkan nilai E0 serta pengiraan nilai E0. Okay, iaitu nilai keupayaan elektrod piawai. Dan kemudian kedua, suasana pembelajaran kimia di dalam kelas akan menjadi lebih memberangsangkan. Okay, next kita tengok pada analisis ujian pra dan post. Dapatan ujian pra dan post menunjukkan bahawa terdapat peningkatan yang ketara dari segi pencapaian pelajar. Dan kemudian kita tengok refleksi kajian pula. Pencapaian pelajar dalam ujian pra dan ujian post menunjukkan peningkatan yang agak ketara. Kemahiran menguasai teknik zigzag menunjukkan kebolehan pelajar untuk menjawab soalan topik elektrokimia dan mengaplikasikan teknik ini untuk meramalkan kuasa ejen pengoksidan dan ejen penurunan berdasarkan nilai keupayaan elektrod piawai E0 dengan betul dan tepat. Hasil dapatan kajian menunjukkan bahawa teknik zigzag ini banyak membantu pelajar untuk meningkatkan kefahaman dan keyakinan diri terhadap soalan topik elektrokimia dan menjadikan suasana pembelajaran dalam kelas bagi mata pelajaran kimia STPM kurang membebankan dan lebih menyeronokkan. Dengan itu, kami yakin bahawa teknik zigzag ini dapat untuk meramalkan kuasa ejen pengoksidan dan ejen penurunan ini dapat membantu pelajar untuk meningkatkan pencapaian pelajar dalam mata pelajaran kimia bagi semester 2. Next. Okay, yang ini merupakan perbandingan markah ujian post dan ujian pra. Dan next kita tengok pula pada cadangan kajian seterusnya. Okay, beberapa cadangan untuk kajian seterusnya adalah seperti yang berikut. Yang pertama, menggunakan teknik zigzag sebaik sahaja guru mengajarkan pelajar menjawab soalan meramalkan kuasa ejen pengoksidan dan ejen penurunan berdasarkan nilai E0. Dan kedua, guru boleh menyediakan satu modul penggunaan teknik zigzag untuk mengajar topik elektrokimia secara lebih terancang dan teratur dalam pembelajaran dan pemudacaraan. Ketiga, selepas membina modul penggunaan teknik zigzag, pelajar akan dibekalkan dengan soalan-soalan yang meramalkan kuasa ejen pengoksidan dan ejen penurunan berdasarkan nilai E0 bagi topik elektrokimia yang dapat membantu mereka untuk meningkatkan kefahaman dan kemahiran mereka untuk menjawab soalan topik elektrokimia dengan tepat. Okay, akhir kata, next. Okay, jadi terima kasih kepada para hadirin sekalian.
Jadi melalui kajian ini dapati bahawa terdapat perubahan yang positif dari segi amalan pengajaran guru dan amalan pembelajaran pelajar setelah diperkenalkan dengan teknik zigzag. Jadi semoga hasil kajian kami ini dapat dimanfaatkan untuk meningkatkan minat pelajar terhadap topik elektrokimia dan seterusnya meningkatkan kefahaman mereka dalam mata pelajaran kimia semester 2. Sekian, terima kasih atas perhatian yang diberikan dan saya bersedia untuk menjawab sebarang pertanyaan sekiranya ada. Okey, sekian, terima kasih. Terima kasih pembentang ketujuh daripada Negeri Melaka. Para juri dijemput untuk memulakan sesi soal jawab. Dipersilakan. Okey, selamat petang Cikgu Wong. Selamat petang. Okey, saya bila tengok zigzag, kepala saya pun dah jadi macam zigzag lah. Okey. Cuma intervensi yang cikgu buat tu, kan, saya kurang jelas daripada mana function dia zigzag tu. Maksud dia, bila katakan jumpa dengan formula kimia macam ni, baru you kena pergi ke macam ni, lepas tu pergi turun ke macam ni, pergi level macam ni. Jadi kita nampak the process yang you try to design for to improve the student condition, mungkin saya tak nampak dengan jelas. Maknanya soalan saya senang saja. Cikgu buat ni untuk improve apa? Proses dia ke? Cikgu nak buat model dia ke? Cikgu nak buat dia punya something like solution kepada problem dia? Yang mana satu cikgu nak buat ni? To improve what? Okey, terima kasih kepada Tuan Haji Zamri untuk soalan yang ditanyakan. Okey, sebenarnya yang kaedah yang kami wujud ni, teknik zigzag ini adalah untuk membantu pelajar untuk menyelesaikan soalan yang berkenaan tentang mengenal pasti ejen pengoksidaan dan ejen penurunan. Jadi tadi Tuan Haji Zamri tanya tentang macam mana mula dengan zigzag tersebut kan. Yang pertama kita kena rujuk kepada kehendak soalan. Kalau kehendak soalan tu menyatakan tentang compound atau dia punya spesies yang telah ditetapkan, jadi kita akan fokus kepada yang tu dan kemudian kita mula lukiskan Z tersebut. Jadi Z akan mula dengan soalan, kehendak soalan. Dia hendakkan spesies mana, jadi kita akan highlight di situ, baru Z tu akan bergerak. Oh, the method is the student must identify the chemical compound. Next, they must follow the zigzag punya style lah. Pattern. Dia tak boleh jadi U, dia tak boleh jadi W, dia mesti pakai zigzag juga macam tu. So, betul. By follow the process yang macam you cadang tu untuk zigzag, confirm boleh solve dia punya problem. Dapat menyelesaikan soalan tersebut. Disebabkan kita punya teknik zigzag ni, dia ada 5 langkah. Langkah pertama, dia mesti susunkan persamaan setengah tersebut dengan E0 value yang lebih negatif atas sampai ke E0 value yang paling positif. Jadi dengan susunan tersebut, dia tak akan salah. Okey, betul itu yang saya mahu cikgu explain. Sebab barulah nampak zig dengan Z dia. Kalau tidak tak nampak zigzag. Saya nampak urut Z. Nama saya pun Zamri, tak ada masalah. Saya like Z sebenarnya. Okey, teruskan Puan Nurul. Okey. Terima kasih Cikgu Wong for the presentation. Puan Nurul. Okay, this particular method ni kan zigzag ni it's only for ejen penurunan, ejen pengoksidaan. Can it be applied to the topic in Form 5 tu, yang redox tu? Boleh juga. Tapi untuk pengetahuan Puan Nurul, yang E0 value ini pelajar hanya belajar dalam tingkatan 6 saja. Jadi masa tingkatan 5, diorang hanya terdedah kepada persamaan setengah dan tidak diberitahu atau diajarkan tentang nilai keupayaan elektrod piawai tersebut. Jadi tanpa nilai elektrod keupayaan piawai tersebut, pelajar tak boleh guna teknik Z ini untuk menjawab soalan. So memang spesifik untuk topik ni sahajalah untuk di-applykan pada tingkatan 6. Okey. Alright. Itu saja dari saya. Okey, terima kasih Puan Nurul. Terima kasih Puan Wong. Okey, terima kasih Tuan Haji Zamri. Terima kasih atas sesi soal jawab sebentar tadi. Terima kasih juri, tahniah kepada pembentang. Majlis diteruskan dengan sesi rumusan oleh wakil pihak juri. Saya mempersilakan Puan Nurul untuk membuat rumusan dalam masa 1 minit. Dipersilakan.
Terima kasih Encik Salihuddin. So far saya nampak semua pembentang, semua cikgu-cikgu ni memang sangat hebat lah mencari idea untuk kita improvekan lagi anak-anak murid kita kan. Dari saya nampak memang memberangsangkan, memang akan bolehlah diteruskan untuk mencemerlangkan lagi anak-anak murid. So whatever I can say is that put on a good effort, teachers. We appreciate all the teachers' effort in improving the level of quality, and insyaAllah akan lebih maju jaya lah insyaAllah. Berakhirnya pembentangan ke-7 sebentar tadi, maka sampai sudah kita ke penghujung sesi selari sidang 8, sesi pembentangan kajian tindakan. Kolokium Pendidikan Tingkatan 6 Peringkat Kebangsaan kali ke-5. Saya selaku moderator mewakili jawatankuasa pelaksana Kolokium ingin merangkamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada dua orang juri jemputan kita, iaitu Tuan Haji Zamri bin Ghaffar dan Puan Nurul Nadirah binti Abdullah. Tidak dilupakan juga ucapan terima kasih kepada 7 orang pembentang. Tahniah atas usaha dan kerja keras para pembentang demi memperkasakan kecemerlangan para pelajar. Kepada yang menonton sehingga ke akhir, terima kasih diucapkan dan diharapkan hadirin semua dikurniakan kesihatan yang baik dan dipermudahkan urusan bagi memastikan kecemerlangan anak-anak pelajar, tuan-tuan dan puan-puan. Yang baik datang daripada Allah dan yang kurang daripada diri saya sendiri. Mohon maaf sekiranya ada salah dan silap saya semasa mengendalikan sesi pembentangan ini. Kita berehat sebentar dan berjumpa kembali untuk sesi pembentangan seterusnya pada esok pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih semua. Waalaikumsalam.